Dek Yong ada? Tak. Dek Yong ada, lelaki dia. Lelaki dia? Mana? Ujung lah bucu. Mana? Ujung sebelah kanan. Sebelah kanan, belah sana. Dia nak turun kilat. Injek kat tadi. Ha, kita empat kot. Okey, okeylah. Tiga kot lagi. Dah dah eh. Ini hai hai abang. Ini abang viral. Lelaki satu kot perempuan. Satu kalau ada orang kata nak mimik ni. So, kita orang akan main kuat sosial eh. Sebab diorang semua kuat-kuat. Kitono manco. Kita main kuat perempuan. Wano dengan saya akan main kuat perempuan. Hari ni kita bawa tiga orang player kilat lah. Sai. Sai the Neng Mawar Malaysia and Alip. Seorang lagi hilang, seorang lagi mana? Mana Deka? Deka korang kenal lah kot Deka eh. Nanti kita reveal siapa Deka. Deka yang rambut afro tu. Oh, sana. Ah, sana Deka. Jom. Okay, get. Tommy, jom. Tommy. Sana jom. Kita sosial je sana. Kita sosial je sana. Kita ada abang Vito ni. Lah. Jom lah kot ni. Dah. Jom. Aku cakap dah. First game kami akan layan Tommy ya. Tommy Sugiarto. Dekat mana game dia? Sana. Kita layan Tommy, manalah tahu dapat sponsor Victor kan. Ni Alip. Wah. Saya letak kamera sini eh. Okey ke? Aku risau jatuh je benda ni. Thank you.
bosan lah tengok game tadi kan. Lah. Aku ni dah habis. Penat. Korang tengok game ni dulu, okey? Tak tahu lah siapa lawan siapa ni. Itunya tak kenal. Ini saya. Kak Azza. Dia stalker ni. Welcome. MZI Club. Okay. Welcome to Lama dah tunggu. Tiba. Ya, yeah, welcome to MZI. Lama betul kan? Baru first time turun. Jauh kan, kita dapat hotel lah. Tak, saya nak jalan-jalan. Ha? Baju. Haa. Sai. Mana back kat mana? Back. Aku dah awak tu Anna. Ya. Eh, korang tengok game ni lah. Game Women's Double lah. Nampak ke? Nak tukar angle ke? Nak order, bilangan kami boleh tak ni? Boleh? Lawan Sai? Boleh? Buat sangat. Kita order lebih hal lah. Boleh? Betul. Boleh. Eh, jom kita tunjuk baju sekejap. Ya. Sekejap, aku nak pusing kamera. Kita nak tunjuk jersey Sabah. So kalau order, pernah boleh order. So siapa je yang beli ni? Berapa harga baju tu bos? Berapa? RM38. Aha, RM38. Siap nama eh? Dengar ke? Siap nama itu. Sekali. Gila. CEO of kampung. Kita ada CEO of site. Kita ada Bella. Kita promo MZI. Ada. Jangan terus kilat. Boleh. Okay, jom kita sambung tengok game ni. Postage Sabah. Postage Sabah RM12 tak silap. Tapi tak apa, kita bagi RM10 je. Nak order, pergi dekat profile Kilat Empire. Dekat situ ada link untuk ke WA lah. Dekat WA tu ada katalog. Korang boleh pilih design-design yang korang nak. Add to cart. Lepas tu ikutlah instruction yang kena bagi tu. Lepas tu Abang Juki ke tu? Abang Juki Cyber ke? Juki Yusof? Ke Juki lain tu? Postage Sabah berapa bos? Boleh je. Nanti DM je. Korang tak nak tengok ni kan? Bosan kan? Okay, tengok sini. Ada. Kita belanja. Ya, kita. Oh, Abang Juki betul lah. Abang Juki kita ke? Abang Juki kita. Kau cakap lah.
Abang Juki side ball. Wano Grand Final Tour Series bila? Grand Tour Final Series tu kita masih lagi dalam peringkat perbincangan antara admin kilat lah. So basically Grand Final tu either this month ataupun next month. Sebab jadual bulan ni pek gila, penuh gila babi. So tak tahu lagi lah macam mana. Payung-payung. Nak, boya, nak. Boya semua. Sai nak main. Masuk, lelaki. Awak ni SM ni. Mana kena pergi? Saya hantar player je. Sorry, ya guys. Sorry. Itulah ini baju Sabah eh. Jersey Sabah. Wano Select. Oh, amboi kau. Kau tu lama tak ada. Bila nak start main balik? Okay, back to topic. Ini jersey Sabah yang saya pakai ni. Saya memang orang Sabah. So, dia ada jersey Sabah lah. Harga RM33 sahaja. Kalau nak nama, tambah RM5. So, jadi totalnya RM38. Untuk postage, Semenanjung RM10. Sabah Sarawak pun kita bagi RM10 sahajalah. Okay, payung apa be? Wano Grand Final Grand Four Tour Series eh? Allah abang, amat tak betul bang. Naik dah badan. Oh, naik. Memang slow sikit. Sekarang kakak mana? Putrajaya? Bangi. Bangi. Uptown? Yeah. Last jumpa yang tu, yang kat Ina tu kan? Dekat SIGC tu. Oh, dia. Subana Cat. Ayuh lah. Lama dah. Dengan style lah dulu. So, mai? Grand Final Tour Series bila kita tengah bincang dengan sponsor berkenaan dengan hadiah prize money. Tuh lah, kita tunggu duit sponsor je ni. Sponsor lambat, kita pun lambat lah. Harap-harapnya awal tahun depan lah. Awal bulan depan. Harap-harapnya begitu. So sekarang kita tengok Sai sparring eh. Ada peminat Sai tak? Masuk. Mana peminat Sai? Payung game power. Allah. Ni kita nak payung lah ni. Game power je ni. Ya ni. Main kat mana? Dekat Ampang. Avengers. Aneh, baru satu game ni. Baru satu game. Ni kau buat apa? Aku tak payah sembang lagi tu. Outside. Ini Omen ni. Hai. Hari ni Bella jawab kan? Wano bagi... Dia nak rehat. Bagi apa nak rehat? Malam ni kita sparring saja. Mana?
tu. Korang dengar tak saya jerit? Kita payung live hari ni. Kak, macam mana nak jual kilat? Oh, tanya akak ke tanya abang? Kalau tanya akak, akak jawab lah. Tak ada. Okay, kita payung saya jerit eh. Oh, belum, belum. Okay, okay, sorry, sorry, sorry. Nak jual kilat. DM lah, DM lah. Tak DM macam ni nak join kan? Okay, dia belum jerit. Macam mana kita nak bagi dia jerit eh? Wow, thank you Hohin bagi nasi lemak. DM kilat, DM kilat. Ah, nak main dengan kilat, DM kilat eh. Nak main dengan Wano, Wano tak layan. Wano busy. Kilat ada mana lagi? Lestar, Lestar ada ketat. Kedah tak ada. Sebab Kedah select, so Kedah tak ada. Penang ada. Siapa yang dekat area Penang, boleh pergi main kat Penang lah. Orang Kedah pun main kat Penang. Bukan, bukan select. Dia select sebab sana diorang cerita lah sana ramai Cina kan. Cina conquer court, so susah sikit nak open. Zai, Zai jerit sikit, diorang nak dengar. Mana pun Dekmi join kilat dah. Haa, Dekmi join. Eh, dah main lah, dah perlu. Dekmi dia main dekat kilat Bangi sebenarnya. So, kita main mix lah. Kita kena ajar kat Bangi. Curang lah dia. Kata nak main sekali. Tu lah tu, tiba-tiba dah masuk. Okay, tu lah. Oh, thank you, thank you. Dapat roti canai pula. Ya Allah, sampai macam sampai tahu-tahu je saya tengah lapar. Sebab korang kat area mana? Thank you, thank you. Thank you, Hot In Sport. Nanti saya payung baju eh. Baju Hot In Sport. Nanti saya promote. Wish, Ambassador Victor pun ada. Ah, ada, ada, ada. Ambassador MZI pun ada. Dia jemput dia, okay. Belum makan ke? Dah, dah makan dah. Sai yang belum makan. Tash, Tash.
tengok semu. Eh, dia masuk. Masuk ngalik lah. Apa ya? Baru 15 tu. Bunyi lah lama. Untuk yang baru masuk, nak order baju, boleh pergi dekat profile. Ada link kat situ. Nak beli baju Victor macam mana bang? Hah? Wah. Macam ni musim hujan. Musim hujan pula. Tak menjawab soalan apa. Thank you Azaf, tolong share. Kita bawa player-player kilat hari ni sparring dekat MZI. Sai, Deka kat ujung sana dengan Alip. Dia okey dah? Dia masuk. Tu kat perempuan kan? Oh, kat perempuan ke? Ah, lupa lah. Kita lelaki. Masuk sini ya. Kita nak berkonten dengan Bella kan? Bella, masuk. Siapa nak masuk ni? Sorry ya guys, kalau saya main tak ada komentator. So, korang tengok je. Thank you.
pukul angin pula. Mungkin dia lapar. Dami. Dami. Masuk, masuk, masuk. Bye, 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 masuk. Main tu sial. Eh, Jubo. Kita ada CEO of Kilat. Lepas tu kita ada Victor Man Malaysia. Ada! Nak join Kilat ni macam mana? Area setapak ada ke? Actually korang kena DM Wano ataupun Kilat Empire dekat TikTok. Korang DM nanti dia beritahu lah nak masuk kat mana, kat mana. Itu je lah. Lagi area setapak tu saya tak pastilah. Gitu. Sama-sama. Saya dah penat. Saya dah balik lah. Main satu game pun dah macam main 11 game. Sabar, Sai. Sabar, Jin. Kenapa kau ni? Aku nak share dekat TikTok aku tak keluar pula. Kat mana ni? Dekat Avenger Arena Sports. Sangkut dari Tommy. Ada. Rasanya kena ni lah, stand tukar pusing sikit. Yeah.
Tommy eh tu. Ah, Tommy. Kakak itu friend. Kak. Lawan single guys. Lawan single guys. Ha. Ah. Thank you.
Ha? Asal nama dah meeting perlu? Lah. Mana dah perlu? Rasanya tu last game kot. Ye. Nak pergi ke mana ke? Kita elam ni. Rupa hodoh. Rupa hodoh masuk. Mana rupa hodoh? Tommy tu ah, betul-betul Tommy. Kejap buat dah salah-salah ni. Semoga korang terhibur dengan persembahan Tommy dan juga Wano tadi. Ada yang dapat screen record tak? Tanah bodoh. Untuk yang baru masuk, yang nak order baju, boleh pergi dekat profile, tekan link WhatsApp dekat profile tu. Lepas tu boleh pilih dekat katalog lah, design-design jersey-jersey kilat semua ada dalam tu. Boleh pilih, add to cart, lepas tu bayar je lah. Bayar je lah, lepas tu tunggu dalam masa 14 hari waktu dia kerja, baju akan siap. Dengar tak? Dengar tak belaka-belaka? Share ke ni? Awang kawang. Mang Jawa, Mang Jawa. Oh, Mang Jawa masuk. Ni kokin. Boleh ya. Mang Jawa. Bola bola. Bola bola. Ah, admin leka. Admin leka. Ah, sibuk membawang kat sini. Sibuk membawang. Mana kita punya baby sign? Sign mana sign? Macam-macam ni. Kisah apa? Kisah apa? Rokak. Kak, saya dah dapat konten lah. Dah dapat konten lah. Yang main single tadi. Boleh balik kan? Mina. Afiki. Afiki bagi gift sikit Afiki. Bagi nasi lemak pun okey, roti canai pun okey. Saya bersyukur je dengan apa yang ada. Nak tengok adik awak main ke? Saya bagi tengok adik awak main. Ui, betul-betul bagi lah. Thank you, Vicky. Thank you. Saya payung adik awak ni. Saya tumpah letak kamera sini. Ya, Abang Z. Layanlah dulu.
Kat mana? Abang kau bagi nasi lemak tadi. Dia memang selemak dengan roti canai. Tommy dah ambil mic kan? Mahalah Tommy. Kitonya nak buat konten. Mana Tommy? Korang nak buat konten apa sebenarnya? Tak, Tommy. Tommy mana? Kata nak pakai mic, dah ambil mic tu. Lama je. Dereng. Dah berdua lain masuk dulu. Tak tahu, korang lah. Bagi saya masuk boleh. Abang. Sorry, event terpaksa ditunda. Kerana kita kehilangan Tommy. Tommy hilang, tak tahu ke mana. Kita tunggu dia dulu. Mungkin dia pergi ambil mic kot. Ini aku, hey. Aku zero. Antara punya sebenarnya teruk lagi lah. You bakat baru aku nak. So, sementara menunggu Tommy, kita bagi jejan-jejan tu main dulu. Perem-perem kat sini. Jejan-jejan kat sini. Kat sini macam veteran. Tunggu sekejap, tunggu sekejap. Sementara menunggu, boleh tap-tap screen, share live dulu. Share dekat kawan-kawan. Kita ada mesh yang menarik lagi. Exhibition mesh antara Bella dan juga Tommy melawan siapa ni nama dia tu? Sai dan juga Teha. Perem sudah habis. Tommy dah sampai ke? Awak nak main mix? Sudah dia ajak Wano pula. Tak apalah, Wano ganti Tommy kejap. Kita dua lah, Habib. Kita dua lawan orang. Eh, tak nak. Sekejap lagi, Tommy tak main. Okay. Kita main tag team. Wano masuk dulu. Hari-hari Libas patutlah power. Dah ni main dengan Libas kan? Tak tolong jadi komentator ni. Hilang pun ni lah. Thank you.
Dia bukan apa sebab tahu nak datang kan. Kita nak main tu. Tak, aku dengan dia jadi friendly. Action tu yang penting. Weh Ji, kau duduk belakang lah. Oh, cakap kan? Haa, cakap. Tak pandai cakap. Thank you.
Kak, bila nak lawan mic ni? Ay, ay, ay.
1,000. Siapa yang stay dari awal sampai akhir, yang terus menyokong Wano dan juga Alip dan juga Bella. Orang pun cakap Tu nak tamai lah wasai pun lepas lagi. Apa dia? Tengok bodoh ni. Aku punya stamina dah. Yeah. Fadil kat tu? Tak, saya tak tahu siapa Fadil. Oh, Fadil badminton ke? Tak, tu Wano. Kembar dia. Kembar Padil kan, Wano? Padil ke tu? Dulu, satu minit setengah jam lah. Biasa tu berapa? Padahal ni. Wow, pihak je. Masuk ke? Macam mana nak hilangkan komen ni? Okay, Parhams. Okay, korang nak tengok siapa pula lepas ni? Bagi tahu. Atau dah boleh end live ke? Bang, kaki okey bang? Ha? Jatuh itu. Lepas minggu lupa hari tu dekat kick mall. Minggu lupa dengan sedayak pula idik macam tu. Itunya tu gelak. Kerakor ke? Okey, kita bagi Tommy lawan dengan Daus Jalil. Tommy, eh?
Okay guys, iklan dulu. Siapa nak beli baju dekat profile eh, ada link untuk ke WhatsApp. Dalam WhatsApp ada katalog. So dari katalog tu korang boleh pilih design, and then korang add to cart lah. Kemudian admin akan kirakan total, and then transfer terus. Kemudian baju akan siap 14 hari waktu bekerja. Dengar ke? Kalau tak dengar, beritahu kan. Siapa dah ada jersey kilat, cuba komen. Siapa yang belum ada pun komen. Okay, salam Jack. Dia tengah main lah, macam mana saya nak pergi salam? Duduk mana dia? Jika kau sambung cakap lah, aku dah penat. Aku baru tu apa? Di baju Hok Hin. Hok Hin? Mana Hok Hin? Masuk, masuk. Ada ke dia? Tengah string lagi ke? Saya pun masuk. Okey, korang. Saya tukar shift kejap ni. Anda bersiaran langsung bersama Deka dulu ya. Syukri, tolong jadi moderator boleh? Tolong jawab soalan. Alah, awak penat buat apa? Korang nak tengok game mana ni? Ada 4 kot ni. Ada satu, sini laki, sini laki. Yang ni perempuan. Ujung sana laki juga. Korang nak tengok mana? Bagi tahu. Tengok Teha je tak boleh lah. Teha dia dengan power dia sekali. Awak ni macam-macam lah. Tengok Kak Azhar. Haa, Kak Azhar situ lah. Nak tengok lelaki dia pun boleh. Jauh sikit lah. Awak kenapa tak turun, Syuk? Pegang tabung je Kak Azhar tu. Yelah, dia mengutamakan kepuasan player. Nanti pukul 12 baru main. Sabar, sabar. Masuk. Saya tak nak.
Saya baru habis ya. Masuklah, sini tak ada ke terima. Habis ke, tak habis ke, masuk. Ya, akak promo game esok. Apa dia? Promo game esok. Nak promo game? Game esok. Game esok? Itulah view, betul mana tu orang datang tengok. Okay, besok tournament MZI. Bakat baru dan mix double. Jemput datang ke Avenger. Kita tengok siapa yang berminat lah. Kalau tak dengar, tanya Syuk. Okey. Mati saya macam ni. Ini akak bagi kepuasan. Masuk. Akak bukan bagi kepuasan, akak bagi kepenatan. Suruh Kak Azan nyanyi mana? Sekejap. Kak, ada request. Ada request. Suruh Kak Azan nyanyi. Tengoklah style ni, kalau nak balik, kita balik ya. Kak Azhar tak nak nyanyi. Abang Victor pun ada. Abang Victor dah yang ajak je ha. Kalau tak, tak adanya kami nak sampai sini. Macam ni lah kak, kalau dah ramai orang kontrol, tak boleh nak main. Tu dengar Syuk. Bukan dia tak nak main. Ramai pun tak nak main, nak main. Tapi orang nak main, kesian orang. Kita lebih utamakan player. Kita tamu. Baru kita main lalas. Ada lagi? Okay. Faham tak? Kau sekolah tak? Alan pegang je lah tabung. Rambut. Pegang je lah tabung. Okay tak? Happy tak kat sini? Happy tak kat sini? Hari-hari aku. Tanya semalam partner mana. Apa benda ni? Tulis elok-elok. Kau sekolah tak? Tulis elok-elok. Yang kau apa nama ni? Yang mana besar? Sama-sama. Yang tak pakai tudung? Yang bertudung. Yang bertudung, Yusma. Oh Yusma. Dia terbuat tu dia sayang. Tinggal yang lupa. Dah jumpa sekali ni. Ya? Dah kahwin dah kurang nak main. Ada anak kan? Ada anak. Sekolah pondok bang. Sekolah pondok tulis Jawi ya. Tulis Jawi. Haji ngamai hari. Tak, saya baru hari kedua lah. Sekolah ni tak reti nak lah. Okay, kita tengok game. Saya rotate lah screen eh. Game antara Deka dan juga Hasif. Oh, dia busy. Saya nak pergi dah tadi. Boleh je kan? Boleh je sempat ni nak cakap. Boleh je. Nak cakap kat sini? Bising ni. Sekejap lah. Habis game ni, saya pergi. Saya nak interview sekejap gitu. Sorry. Sekejap. Saya nak setting camera sekejap. Sorry. Allah. Korang layan ya, game ni sedap sikit. Jangan tengok warna tak sedap.
Yang berambut afro tu Deka eh. Captain AKG. Captain Kilat Empire eh. Untuk team sparring. Player-player tournament lah. Partner beliau iaitu Hasif. Saya tak tahu poin berapa ni. Korang layan je lah eh. Lepas game ni kita akan end live eh. Jadi pun tinggal berapa persen je. Sini dah dekat 2 jam kot live. Habis game ni kita jumpa sekejap dengan MZI. So interview sikit lah. So kita end live. So siapa-siapa yang join tournament MZI esok, korang tunggu kejap. Itu dia rally panjang. Sing sini sikit. Ha. Syuk dah hilang ke Syuk? Ke ada lagi Syuk? Thank you.
Masuk, masuk. Masuk, masuk dah benar. Kali tukar shuttle. So, sini main memang makan shuttle. Melautkan shuttle. Banyak tu. Satu game tu tiga tu. Pusa je tu. Oh. Dua kali aku main. Dia ingat main aku apa lah. Tak, aku ingat tu. Okay, aku ingat hok. Main lawan Tommy tu. Lawan main. Di tengah ni eh. Tak tahu kau main kan. Patah lagi, patah lagi. Baru satu atau dua rally dah patah lah. Friendly ke Wano? Tak. Friendly tapi bukan friendly match. Ini kita panggil friendly invitation. Tu dia. Friendly social lah. Friendly social games lah. Saja bawa budak silap ni. Dia ada lah konten kita kan. Tadi dia main single tadi. Itu 2 juta tu. Ada dalam live kan. Sekarang aku cari balik. 2 jam udah live kali ni. Ya. Dah main sejam. Ni last bagi kita end lah. Siapa kopi? Kau batu. Siapa Bungu jadi. Korang boleh sediakan soalan untuk kita tanya dekat MZI nanti. Korang komen soalan yang korang nak tahu daripada MZI. Draw tak boleh lah Syuk. Kalau draw tu nanti kau akan dapat juga kan. Takkan nak tunjuk dalam live ni. Tehat. Lencun saya. Lencun tu. Lencun. Bisma. Bisma main seri mix. Mix. Jom. Alhamdulillah. Kono 2. Okey. Saya kena main lagi guys. So saya terpaksa extend lah. Saya extend saya punya live. Lagi setengah jam. So kita main kat mana ni? Kita main kat mana? Mana-mana yang kosong. So siapa nak tengok Wano lawan dengan Tommy lagi sekali? Stay tune. Kali ni pair yang berbeza. Wano akan pair dengan Bella. Tommy pula akan pair dengan Neng Mawar Malaysia. Ataupun nama betul dia Sai lah. Sekejap lagi dalam 5 ke 5 minit lah. Saya bagi 5 minit. Tunggu 5 minit. 5 minit sahaja. Mungkin kuat tengah ni.
hanya yang kental sahaja boleh main single lawan double. Dah lawan je. Dah lawan. Lawan dia. Okey. Lai. Lai. Dah pakai mic dah. Dah pakai mic. Oh my god. Wano kena tukar baju ke? Ya ada. Lama lagi kau. Sekejap ya, sekejap lagi, berapa minit je lagi. Oh dah, dah, dah habis, dah habis. So kita nak main. Satu ni, ni game terakhir tau. Game terakhir, lepas tu saya akan end lah, lepas tu saya balik lah. Lenjun. Kak, kak, dah habis. Alamak, kod kena sailang lah. Kita orang punya kod kena sailang. Siapa yang pakai? Okay, untuk untuk match terakhir ni, saya akan pakai mic. Yeah. Saya akan pakai mic. Siapa, ha? Siapa lagi seorang pakai mic? Aku dengan Tommy. Saya dengan Tommy akan pakai mic. Tiba-tiba abang ni pakai baju kilat kan? Kau pula siapa-siapa lagi. Dia punya lah nak tunjuk kat Wano lah. Dia pakai baju kilat. Dia pernah main kilat lah. Ataupun dia pernah pergi baju kilat. So menunggu kot kosong. Alhamdulillah, sorry. Tommy. Kau ni? Okay. Saya, Tommy, Wano lagi? Bella. Awak kena jadi artis dulu lah, kau nak dapat invitation macam tu. Sini, banyak sini. Banyak ni, jenis. 520. Wano ni kan? Hai semua. Hai yang tengok. Abang happy, abang happy. Ada abang happy eh? Happy, happy. Ada abang Sorry, bontot Tommy, sorry. Bontot Tommy je. Tak apa, tak apa. Apa bontot tu? Sini tadi. Thank you datang MZI.
dia. Thank you Wano datang. Oh, menunggu kod. Okay, alhamdulillah kami dah dapat kod. Ingat senang kena dapat kod zaman sekarang ni. Jom. Dekat sini eh. Besarnya dia punya ni. Langgar aku punya kamera sekejap lagi. Ha? Okay. Cun eh. Lain-lain. Ini sikit kot. Lepas sikit ada tu. Komunikasi dalam game. Okey je. Aku panggil kau ni, kau panggil aku style. Okey. Ni? Ada. Okey. Kali. Banyak sangat konten ni. Thank you.
Yeah.
Saya dah lima kain, tak start lagi. Itu sajalah untuk hari ni ya. So, semoga bertemu lagi. Pesanan terakhir. Pesanan terakhir, siapa yang baru masuk yang nak order jersey Kilat Empire, korang boleh pergi ke profile. Dekat profile ada link untuk ke WhatsApp ya. So, tekan link tu, dia akan terus masuk ke katalog. Korang boleh pilih design. Korang nak biru ke, merah ke, hijau ke, kuning ke, semua ada. Jersey Selangor ke, Putrajaya ke, Penang, Johor, hampir semua negeri lah ada. Kecuali negeri Pahang dah ada, kecuali negeri Sembilan. Dan Perlis, dua tu je kot tak ada. Oh, Sarawak lagi satu, Sarawak. Okay, so dah add to cart tu, korang terus buat pembayaran lah. Nanti akan ada auto reply. Nombor account dan sebagainya lah. Nama, size korang isi lah yang form tu. Dan postage RM10 untuk Semenanjung dan juga Sabah, Sarawak. Itu sahajalah. Harga untuk setiap jersey berbeza. Contoh untuk jersey negeri, harganya RM33. Kalau nak tambah nama, kena add on RM5. Lengan panjang pun kena tambah RM5. Baju design muslimah pun kita boleh buat. Itulah. Dan jersey hitam tu mahal sikit lah, yang eksklusif tu. Jersey hitam yang player-player Kilat pakai tu, yang itu RM45. Termasuk nama RM50 lah. Ada apa-apa soalan di mana tu Anwar? Dekat Avengers Sport Center dekat Ampang. Ada apa-apa soalan mengenai jersey tak? Saya nak end live ni . Kalau dah faham, terus order lah ya. So, itu sahaja guys. Jumpa di lain hari. Kita jumpa esok. Kita jumpa esok pukul 3 petang. 3 petang . Esok ada game dekat Decathlon. Kita akan buat live lah. Siapa-siapa nak tengok player-player Kilat beraksi esok, boleh join live esok. Pukul 3 petang sampai pukul 8 malam. Okay. Itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.